Dia daripada 29% kes punitif ni, sebanyak 121 kes yang telah dibawa. 92 kes telah selesai dan 29 kes belum selesai, masih lagi dalam tindakan kerajaan ya. Nah, daripada 92 kes yang selesai itu, 26 kes telah dimulakan proses proceeding tata tertib kepada pegawai kerajaan yang telah terlibat ya. 13 kes dalam proses diambil tindakan tata tertib dan 53 kes tidak ada unsur 3P. Daripada jumlah ini 152 orang ya, daripada jumlah 26 kes proceeding tata tertib yang telah bermula ni, jumlah orang yang terlibat sebanyak 152 orang. 76 orang telah diputuskan hukuman. Satu telah dibuang kerja, 41 orang telah disurcharge, 2 telah didenda dan 32 orang telah diberi amaran. Dan bakinya 76 orang masih lagi dalam proceeding tata tertib. Maknanya daripada tadi 152 orang yang diambil tindakan tu, sebenarnya 76, separuh daripada mereka telah diambil tindakan tata tertib. Yang lain tu masih lagi dalam prosedingnya. Jadi it wasn't detailed to us, but it shows that the government is serious nah, in taking action nah. And this tindakan telah diambil ni adalah berdasarkan daripada jawatan kuasa yang diwujudkan oleh apa kerajaan, yang dipengerusikan oleh apa KSN Ketua Seri Negara, untuk mengambil tindakan yang apa yang cepat kepada apa-apa perkara yang timbul dalam laporan negara.